Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Seperti biasa, saya akan melaporkan tentang perkembangan terkini Perintah Kawalan Pematuh Pergerakan yang telah pun kita umumkan, dan hari ini masuk hari ke-6 PKP tahap 2 dilaksanakan. Semalam iaitu 5 April, PDRM bersama dengan ATM telah mengadakan sebanyak 743 sekatan jalan raya di seluruh negara dan melakukan pemeriksaan ke atas 293,051 kenderaan. Sebanyak 25,818 pemeriksaan mengejut telah diadakan di seluruh negara dan sebanyak 4,822 premis telah diperiksa oleh pihak berkuasa. PDRM telah menahan seramai 554 individu di sekatan jalan raya kerana dan juga rondaan kerana melanggar PKP. Jumlah yang ditangkap semalam meningkat berbanding dengan 368 tangkapan pada hari sebelumnya. Ianya menunjukkan peningkatan penangkapan sebanyak 51%. Kalau sebelum ini, saya rasa bangga kerana setiap hari berlaku penangkap dari segi peratusan penangkapannya berkurangan selama 3-4 hari berturut-turut. Hari ini, semalam tiba-tiba meningkat kepada 51%. Saya dimaklumkan oleh pihak PDRM bahawa peningkatan tersebut berlaku kerana mungkin ramai yang mengambil kesempatan untuk keluar di hari Minggu. Kerana semalam adalah hari Ahad, jadi ramai yang keluar dan dianggap sebagai melanggar dan melakukan kesalahan-kesalahan di bawah PKP ini. Jadi saya amat berharap tuan-tuan dan puan-puan cuti setiap hari, bukan hari Minggu saja. Jadi tolong jangan mengambil kesempatan di hari Minggu untuk keluar beramai-ramai. Dan lebih-lebih lagi pemeriksaan lebih tegas dikenakan oleh pihak polis kerana pengumuman yang dibuat oleh KP Kesihatan bahawa terdapat peningkatan dari segi COVID positif sebelumnya. Jadi perkara inilah yang menyebabkan pihak polis lebih tegas lagi, lebih keras lagi dari segi tindakan mereka untuk menangkap dan sebagainya. Lebih-lebih lagi ramai yang keluar pada hari Minggu dan sebagainya. Jadi saya ingin tegaskan bahawa tolong, seperti kita katakan, tindakan keras diambil, telah pun bermula. Jadi tolong jangan langgar apa-apa perintah di bawah PKP ini. Daripada 554 individu yang ditahan, jumlah yang direman adalah seramai 489 dan 65 individu dijamin. Dan dari segi daripadanya, 213 individu telah pun dituduh di mahkamah semalam. Untuk jumlah keseluruhan yang ingkar PKP sejak daripada 18 Mac sehingga 5 April adalah sebanyak 6,048 individu. Sanitasi awam terus dilaksanakan di bawah kawal selia Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Proses senyap cemar dilaksanakan di 56 kawasan di 9 negeri, termasuk 27 kawasan di Johor dan 6 kawasan di Sarawak. Dan operasi ini merangkumi 113 kawasan awam, termasuk rumah ibadat, pasar awam, pasar raya dan kawasan perumahan. Juga nyah cemar dilaksanakan di 19 bangunan kerajaan dan 3 projek perumahan rakyat ataupun PPR
yang melibatkan 4,872 unit rumah. Sehingga semalam, ops sanitasi awam telah dilaksanakan di 7 PPR yang melibatkan 8,944 unit rumah. Kawasan yang dinyah cemar termasuklah di unit kediaman luar dan dalam, surau, dewan serbaguna dan taman permainan di PPR yang dimaksudkan. Sehingga semalam tidak ada isu yang berkaitan dengan pusat kuarantin. Ramai-ramai yang mengatakan terima kasih kepada pihak kerajaan kerana menyediakan tempat ataupun pusat kuarantin yang dianggap agak selesa oleh mereka. Jadi saya bagi pihak kerajaan ingin mengucapkan tinggi-tinggi terima kasih kepada rakyat kita yang pulang dari luar negara walaupun lah lama di luar negara, rindu kepada kampung halaman dan sebagainya, tetapi terus di kuarantin selama 14 hari, namun mereka patuh kepada arahan yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Semalam seramai 925 orang telah pun di kuarantin di seluruh negara dan jumlah pusat kuarantin yang dibuka sehingga semalam adalah 118 pusat kuarantin dan seramai 6,698 orang telah pun di kuarantin di seluruh negara. Semalam berlegar di media-media sosial, WhatsApp group, FB dan berbagai-bagai lagi yang mempersoalkan tentang kilang arak Heineken dan Carlsberg yang mendapat surat pelepasan untuk pembukaan kilang mereka. Hari ini di dalam mesyuarat khas menteri, di mesyuarat khas kabinet, kabinet yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, kita telah pun membuat keputusan bahawa kelulusan yang diberikan itu terbatal ataupun dibatalkan. Pihak MITI akan mengeluarkan surat pembatalan serta merta. Jadi tidak timbul isu lagi lah tentang kilang Heineken dan Carlsberg yang beroperasi. Pengorbanan begitu banyak dilakukan oleh agensi-agensi kerajaan dan sebagainya. Kementerian Kesihatan Malaysia bersama PDRM, ATM, RELA, APMM, APM dan Agensi Keselamatan Sempadan ataupun AKSEM merupakan antara petugas barisan hadapan ataupun frontliners yang banyak berkorban semasa wabak COVID-19 ini. Agensi dan kerajaan juga amat berterima kasih di atas sumbangan agensi-agensi kerajaan yang lain yang terus berkhidmat dan berkorban sepanjang tempoh PKP ini. Antaranya Jabatan Penjara Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Jabatan Immigration Malaysia, Jabatan Kastam Diraja Malaysia dan juga Perbadanan Pengurusan Sisa Pebejal dan Pembersihan Awam ataupun SWCOP. Kerajaan ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada Jabatan Penjara Malaysia di atas bantuan pengangkutan ke pusat kuarantin dan juga usaha mereka di dalam penghasilan unit peralatan perlindungan diri ataupun PPE bagi kegunaan frontliners KKM. Tahniah kita ucapkan kepada warga penjara Penur di Kuantan, penjara Kajang, penjara Pekalan Cepa dan penjara Tapah di atas sumbangan yang amat diperlukan ketika ini. Seperti yang kita tahu, semua frontliners bertugas tanpa henti siang dan malam bagi memastikan
kita dapat memutuskan rantaian COVID-19 bagi menyelamatkan nyawa kita semua. Bagi membalas jasa dan pengorbanan mereka. Yang perlu kita lakukan hanyalah patuh kepada setiap arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Iaitu, sila berada di rumah, jarakkan diri daripada individu yang lain sejauh 1 meter. Itu saja yang perlu kita lakukan bagi kita membalas jasa dan pengorbanan semua yang terlibat di dalam memastikan COVID-19 ataupun PKP ini dapat ditamatkan. Oleh itu, marilah kita sama-sama membantu mereka. Stay home, stay safe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan? Tok Sri, berkenaan pelarian Rohingya yang ditahan di Langkawi, adakah mereka akan dihantar terus ke negara mereka ataupun di kuarantin dulu selama 14 hari? Oleh kerana mereka telah pun berada di negara kita, di perairan kita, maka itu menjadi tanggungjawab kita untuk menjaga kepentingan mereka. Oleh itu, mereka akan dikuarantin di Langkawi. Maka Kementerian Luar, Jabatan Immigration dan NADMA telah pun ditugaskan untuk membantu mereka dan menyelesaikan isu yang dihadapi oleh mereka. Okey. Alright. Datuk Seri, hari ini laporan media ada menyebut bahawa pekerja Malaysia yang berada di Singapura dijangka akan mula bergerak hari ini dengan berjalan kaki merentasi Tambak Johor. So, bagaimana komen kerajaan dalam hal ini? Mungkin status mereka mungkin akan dikuarantin atau bagaimana? Okay, setakat hari ini yang kita tahu, walaupun puluhan ribu berminat untuk berhasrat untuk pulang, tetapi dimaklumkan semalam hanya 3 saja yang merentasi sempadan. Ya. Dan arahan daripada kita adalah mereka tidak boleh pulang lagi selagi tidak mendapat kelulusan yang mengatakan mereka bebas daripada COVID daripada kerajaan Singapura. Kerana ini merupakan perjanjian awal antara kita dengan kerajaan Singapura. Perjanjian awal kita dengan kerajaan Singapura bahawa mereka sebelum pulang mesti membuat saringan. Jadi itu perjanjian awal kita. Dan mereka mesti mengeluarkan surat yang mengesahkan mereka lepas saringan tersebut ataupun negatif dari segi COVID-19 ini. Tetapi ada sedikit perubahan dari segi perjanjian tersebut. Dan kita telah pun meminta kepada Kementerian Luar yang mana mereka telah pun mempunyai working groups, working committee antara Kementerian Luar Malaysia dan Singapura berserta juga dengan wakil daripada Kementerian Sumber Manusia dan sebagainya untuk berunding dari segi syarat-syarat yang baru ini. Jadi insyaAllah saya percaya besok, mesyuarat pagi besok, pasti Kementerian Luar akan memaklumkan kepada kita mengenai syarat-syarat yang telah pun dipersetujui. Setakat hari ini kita masih lagi tidak membenarkan rakyat kita untuk memasuki negara kita sebelum diselesai rundingan antara Kementerian Luar kita dengan Kementerian Luar Singapura. Ya. Dan Kajian Johor juga terlibat. Ya. Bagaimana kerajaan menetapkan kriteria kawasan yang perlu dikenakan PKPD sebab lembah pantai dah melebihi 350 kes? Ya, kita sedang, pihak Kementerian Kesihatan sebenarnya sedang meneliti beberapa kawasan ya, yang akan dikenakan PKPD. Ya. Tapi mereka masih membuat penilaian secara detail sebab yang pentingnya adalah kita tidak... Kali ini kita lebih berfokus. Ya, kita tidak mahu mengambil kawasan radius yang terlalu luas. Itu keputusan yang dicapai. Misalnya, mungkin satu kampung saja yang dulu mungkin satu kampung saja yang terdapat positifnya kes, tetapi
kawasan yang ditutup mungkin terlalu luas, sampai 5 kilometer radius, 6 kilometer radius dan sebagainya. Jadi kita akan lihat kalau di lemah pantai mungkin tempat dia dari segi densitinya tinggi. Jadi kita akan lihat bagaimana, tempat mana dan sebagainya yang perlu diadakan lockdown tersebut. Sebab mesti kita tahu kalau kita adakan lockdown bermakna lockdown sepenuhnya. Tidak boleh keluar rumah, tidak boleh membeli barangan dan sebagainya. Jadi sebab itulah kita, Pertuan Kesihatan akan come out dengan SOP yang baru mengenai kawasan yang akan di lockdown ini secara sepenuhnya. Dato' Sri, Selangor dan beberapa daerah di negeri lain telah membenarkan bengkel dan kedai alat ganti untuk beroperasi dari pagi hingga 4 petang. Jadi ada cadangan tak untuk memperluaskan ke seluruh negara, tapi sebab ada masih negeri yang tidak membenarkan bengkel dibuka kerana mengikut majlis bandaran? Sebenarnya keputusan untuk membuka atau menutup mana-mana premis perniagaan, kilang dan sebagainya adalah ditentukan oleh jawatan MKN. Ditentukan oleh MKN. Ini bukan hari biasa. Kalau hari biasa, PBT boleh menggunakan kuasa mereka untuk membenarkan atau tidak membenarkan sesuatu industri ataupun premis perniagaan dibuka, termasuk bengkel dan sebagainya. Tapi ini bukan hari biasa. Jadi waktu ini adalah waktu ini MKN yang boleh mengeluarkan arahan dan boleh mengeluarkan SOP dan sebagainya. Jadi saya amat berharap, beberapa kali saya dah sebutkan, saya amat berharap supaya semua keputusan yang melibatkan negeri atau melibatkan daerah mesti diselaraskan dengan kerajaan persekutuan, dan segala keputusan adalah berdasarkan kepada keputusan yang dibuat oleh MKN. Ya, jadi saya haraplah perkara ini dapat kita selaraskan supaya segala bantuan dan sokongan daripada pihak Kementerian Kesihatan, daripada pihak polis, daripada pihak ATM dapat kita selaraskan untuk membantu mereka. Jadi saya harap tidak berlaku lagi perkara-perkara seperti yang disebutkan tadi. Okay, Datuk Sri, soalan hari ini kita lihat memandangkan bayaran untuk fasa pertama bantuan Prihatin Nasional telah dibuat hari ini, kita lihat banyak tempat di seluruh negara, misalnya ATM dan bank telah dibanjiri dengan orang ramai. So bagaimana Datuk Sri melihat perkara ini, mungkin untuk sekaligus mengelakkan penularan COVID? Saya dah sebutkan daripada awal lagi bahawa jangan bersesak-sesak ke bank. Ya, jangan bersesak-sesak ke bank. Dan ATM pun kita telah pun bersetuju bahawa mulai hari ini, hari Senin, ATM tidak mengenakan charge sebanyak RM1 lagi kepada sesiapa yang mengeluarkan wang melalui ATM machine. Jadi tidak perlu bergebut-gebut dan sebagainya. Dan pematuhan, arahan pematuhan penjarakan 1 meter masih kekal. Walaupun pergi ke bank dan mereka terpaksa beratur, dan bank juga mesti mengahadkan kemasukan ke dalam bank tersebut. Semalam saya berpeluang untuk meninjau satu supermarket yang agak besar. Queue-nya panjang kerana supermarket-supermarket dan hypermarket telah pun patuh kepada arahan yang dikeluarkan oleh pihak kementerian, termasuk juga Kementerian Kesihatan, MKN dan sebagainya. Dia mempunyai satu pintu masuk dan satu pintu keluar. Tidak boleh seperti dulu berebut-rebut masuk dan keluar. Dan queue-nya panjang. Kerana penjarak 1 meter tu dilakukan sewaktu beratur dan sebagainya. Saya sempat bertanya kepada pelanggan ataupun pengguna, pengunjung yang beratur tersebut, saya tanya dia, "Are you okay?" Dia kata, "Yes. Kita terima kerana untuk kesihatan kita." Dia kata dia dah beratur lebih kurang setengah jam, mungkin sampai 45 minit pun dia beratur. Tapi dia kata bagi keselamatan nyawa saya sanggup untuk beratur dan sebagainya. Jadi sebab itulah walaupun di bank sekalipun, arahan kepada pematuhan jarak 1 meter antara satu sama lain
mesti dipatuhi, ya, mesti dipatuhi. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.